konsep yang diwar-warkan sebelum daripada ini dengan nak membayar 1,000 sekaki itu nampaknya tak dapat nak dilaksanakan. Yang berhormat Tan Sri Anwar Musa, mana pembangunan kampung baru? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, Tan Cahaw, Wanakam dan salam reformasi buat seluruh teman-teman, rakan-rakan dan sahabat-sahabat yang sudi mengikuti video saya pada kali ini. Tentunya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua teman-teman dan sahabat-sahabat yang telah memberikan sokongan kepada channel YouTube Syed Badli Shah dan Facebook page Syed Badli Shah. Bagi yang belum, saya pohonkan tolong subscribe channel YouTube Syed Badli Shah dan jangan lupa tekan loceng. Nanti bila saya buat video baru, tuan-tuan akan terimalah notifikasinya. Dan jangan lupa subscribe sekali Facebook page, follow dan like Facebook page Syed Badli Shah, supaya nanti bila ada info-info berkaitan politik, saya sharekan, tuan-tuan akan dapat maklumat. InsyaAllah pada video kali ini saya akan mengulas tentang satu topik yang sedang hangat diperkatakan. Sekejap panas, sekejap sejuk. Bila tukar kerajaan dia jadi panas balik, kemudian dia jadi sejuk balik. Isu yang saya maksudkan adalah isu kampung saya sendiri, iaitu pembangunan kampung baru. Mana dia pembangunan kampung baru? Kampung baru adalah satu-satunya kampung Melayu bandar yang masih lagi bertahan di Kuala Lumpur sehingga hari ini. Kampung Baru telah ditubuhkan pada tahun 1900 oleh Kerajaan Negeri-Negeri Melayu Bersekutu dan Negeri Selangor. Kampung Baru ditubuhkan ketika rancangan pembangunan semula Kuala Lumpur tahun 1900. Semenjak pada itulah Kampung Baru wujud sehingga hari ini. Sebelum saya teruskan untuk mengulas topik tentang pembangunan Kampung Baru, saya ingin menceritakan sedikit latar belakang diri saya tentang Kampung Baru. Saya tahu bila kita bercakap soal Kampung Baru, ramai orang Kampung Baru akan cakap, orang luar janganlah bercakap soal Kampung Baru. Budak gemuk ni orang Kampung Baru ke? Saya lahir dan membesar di Kampung Baru. Ini latar belakang saya. Saya lahir dan membesar di Kampung Baru. Arwah moyang saya dikurniakan tanah oleh Sultan. Dia di antara owner-owner yang awal. Masa Sultan mengurniakan tanah itu, dia di antara owner yang awal. Kemudian turun kepada nenda saya, kemudian turun kepada ibu saya, makcik-makcik saya, pakcik-pakcik saya. Saya membesar di Jalan Raja Muda Musa, Kampung Baru. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Jalan Raja Muda dan Sekolah Menengah Padang Tembak. Sinonim lah orang Kampung Baru, anak-anak Kampung Baru, kalau dia tak sekolah di Padang Tembak, dia sekolah di Titi Wangsa. Kalau tidak, dia pergi Maxwell Setapak. Antara pusing-pusing itu ajalah. Sekolah high school setapak kan, antara pusing-pusing sekolah itu ajalah. Kalau perempuan kan, dia pergi ke Puteri Wilayah, Puteri Titi Wangsa. Jadi saya memang purely anak Kampung Baru, anak jati Kampung Baru. Jadi kalau orang bertanya dengan saya, adakah saya anak Kampung Baru? Jawapannya ya. Maka sebab itulah saya tampil untuk mempertahankan pembangunan Kampung Baru, walaupun setiap kali saya bercakap ramai orang yang tak gemar. Pertamanya, pandangan saya bila kita bercakap soal Kampung Baru, yang pertama sekali kita kena mengenepikan perbezaan politik dahulu. Kerana bila kita bercakap soal kampung, kita mesti fokus kepada pembangunan kampung, apa yang kampung boleh dapat manfaatnya. Kerana Kampung Baru ni istimewa sedikit daripada semua kampung-kampung yang ada di Malaysia ini. Kampung Baru satu-satunya kampung yang ada sebuah perbadanan yang mentadbirnya, iaitu Perbadanan Pembangunan Kampung Baru. Sebelum ini ada enactment khas, iaitu Malay Agriculture Settlement, MAS. Sebuah enactment yang melindungi atau mentadbir proses Kampung Baru. Kini ada pula sebuah perbadanan. Jadi Kampung Baru ini bukan sahaja keadaannya unik, sejarahnya unik, pentadbirannya juga unik.
Jadi terpanggillah saya untuk mempertahankan kampung dan untuk bercakap hal kampung, khususnya hal pembangunan kampung, kerana ini kemajuan yang saya kira ramai di antara orang-orang kampung mengimpikan untuk melihat sebuah pembangunan yang berjaya di Kampung Baru. Seperti mana yang kita ketahui, pada bulan Mac tahun ini kerajaan bertukar tangan. Maka bila bertukar kerajaan, bertukarlah lagi plan pembangunan Kampung Baru. Tapi seusia saya bersama Kampung Baru, saya ingat banyak kerajaan telah berjanji, ramai orang telah menjanjikan pembangunan. Tapi to be honest, Pakatan Harapan yang memberikan janji yang paling orang kata dilihat realistik. Bukan kerana saya penyokong Pakatan Harapan ataupun saya pendukung Parti Keadilan Rakyat, maka saya mengatakan Pakatan Harapan bagus. Tidak, tidak. Tetapi dalam semua kerajaan, maksudnya daripada Barisan Nasional, kemudian Pakatan Harapan, hari ini Perikatan Nasional, hanya Pakatan Harapan yang tampil dengan janji yang realistik. Maksudnya bersungguh-sungguh dengan plan yang komprehensif untuk membangunkan Kampung Baru. Sedangkan kerajaan Barisan Nasional hanya berjanji tapi langsung tak berjaya buat, langsung tak berjaya lakukan apa-apa. Kemudian kerajaan Perikatan Nasional ini pula, Ketua Menteri Wilayah Persekutuan, Menteri Wilayah Persekutuan yang berhormat Tan Sri Anwar Musa, ketika dia belum jadi menteri dia cakap lain, sekarang dia jadi menteri dia cakap lain. Ini memang kebiasaan. Sebab tu saya katakan tadi, hanya Pakatan Harapan yang tampil dengan janji yang paling realistik dan plan komprehensif untuk membangunkan Kampung Baru. Seperti mana yang saya sebutkan tadi, yang berhormat Tan Sri Anwar Musa pernah menyebut pada 23 September 2019, ditulis di dalam Twitternya. Apa dia tulis? Dia tulis, tak payahlah nak politikkan isu Kampung Baru. Bayar je ikut harga pasaran, selesai. Itu yang ditulis di dalam Twitternya. Dan kemudian jadi news. Tuan-tuan boleh lihat news itu. Sampai hari ini berita itu masih ada. Tan Sri Anwar Musa kata, tak payahlah nak politikkan isu Kampung Baru. Bayar ikut harga pasaran, selesai. Itu ketika belum dia jadi Menteri Wilayah Persekutuan. Hari ini dia dah jadi Menteri Wilayah Persekutuan. Jadi saya nak tanyalah Tan Sri Anwar Musa, bila nak bayar ikut harga pasarannya? Dalam kenyataan media beliau tersebut, ketika memberikan pandangan kepada media, beliau mengatakan bahawa harga pasaran yang dimasukkan perlu mengambil kira kedudukan Kampung Baru yang dekat dengan KLCC contohnya. Beliau juga memberi gambaran seolah-olah harga tanah Kampung Baru itu mencecah RM3,000 pada ketika itu. Ketika itu dia belum jadi Menteri Wilayah Persekutuan. Itu semua orang boleh cakap lah kan. Hari ini beliau Menteri Wilayah Persekutuan, berbeza pula statement yang keluar, dah berbeza dah. Saya sebutkan tadi, 23 September dia kata, tak payah nak politikkan isu Kampung Baru, bayar ikut harga pasaran, selesai. Itu 23 September. Pada 28 Ogos 2020 yang lalu, dia kata, setelah menerima taklimat dari Perbadanan Kampung Baru, maka pembangunan ini nampaknya tidak dapat diteruskan. Harga pasaran RM1,000 ini tidak dapat diteruskan. Maka orang Kampung Baru mesti diberitahu, Perbadanan Kampung Baru perlu turun bertemu semula dengan orang-orang Kampung Baru, dan mereka mesti diberitahu bahawa kerajaan tidak cukup dana. Kalau nak bayar RM1,000 satu kaki, kerajaan memerlukan dana di dalam pembendaharaan negara itu mencecah RM7 bilion. Kerajaan tak cukup dana. Tak cukup dana, dia kata. Tak cukup dana nak bayar sampai RM7 bilion. Jadi kena jumpa orang Kampung Baru, beritahu dengan orang Kampung Baru bahawa kerajaan tak mampu. Sedangkan sebelum ini dia cakap, tak payah politikkan isu Kampung Baru, bayar ikut harga pasaran, selesai. Nampaknya tuan-tuan, Tan Sri Anwar Musa ketika sebelum jadi menteri dan selepas jadi menteri ada perbezaan yang sangat ketara. Maksudnya, apa yang Pakatan Harapan buat, perancangan yang Pakatan Harapan susun, malah harga yang Pakatan Harapan letakkan itu paling realistik pada ketika itu. Dan ternyata kerajaan hari ini yang dipimpin oleh Perikatan Nasional ini, yang juga Tan Sri Anwar Musa menjadi Menteri Wilayah, tak mampu pun, tak mampu nak bawa satu biji pembangunan pun kepada Kampung Baru. Malah plan tak ada, malah
apa pun tak ada, perancangan pun tak mampu nak buat. Ha, jadi ini kita lihat masa dia belum jadi menteri, dia kata jangan politikkan, bayar je ikut harga pasaran. Ha, lah dah tak jadi menteri, ha, lain pula cakap. Ha, macam mana tu Tan Sri Anwar Hussein? Saya juga tertarik dengan kenyataan beliau bila beliau mengatakan bahawa daripada maklum balas yang diterima, beliau mengatakan bahawa 60% pemilik tidak bersetuju dengan pembangunan Kampung Baru. Ha, ini fakta yang menarik eh. Bila dia bermain dengan data ini, ha, saya seronoklah sebab ini numbers yang sangat menarik. Ha, sebelum saya ulas bab 60% tu, saya nak cerita sikit. Ha, dalam kenyataan itu juga beliau menyebutkan bahawa akan ada perancangan daripada pihak beliau. Beliau telah mengenal pasti 7 blok, 7 blok tertentu yang akan dibangunkan. Ha, jadi saya pun tak tahu 7 blok itu macam mana. Kalau dia pilih 7 blok, blok yang lain macam mana pula. Sedangkan owner ataupun pemilik berdaftar di Kampung Baru berjumlah 5,359 5,359 owner. Ha, bila pilih 7 blok, yang balance ini macam mana? Ha, orang-orang yang tak dapat bukan daripada 7 blok ini macam mana pula? Ha, maksudnya plan yang beliau sediakan ini tidak menyeluruh. Ha, ataupun lebih tepat sebenarnya, beliau tiada plan pun untuk membangunkan Kampung Baru. Atau tidak salah saya katakan bahawa Tan Sri Anwar Musa sebenarnya takut dengan kedudukan beliau sebagai seorang menteri ini rapuh kerana kerajaan Perikatan Nasional hari ini bukan kerajaan yang ada majoriti. Ha, jadi diorang, beliau cukup takut kedudukannya rapuh, maka dia tak berani. Ha, tak berani nak come up dengan satu plan yang boleh dimanfaatkan oleh orang Kampung Baru. Ha, maka dia pun berdalihlah itu, berdalihlah ini. Ha, sebelum jadi menteri cakap lain, lepas jadi menteri cakap lain. Ha, inilah dia yang kita sebut sebagai kerajaan tebuk atap, kerajaan yang tak mampu nak jaga rakyat, kerajaan yang tak mampu pun bawa pembangunan kepada orang Kampung Baru. Apabila Tan Sri Anwar Musa mengatakan bahawa 60% maklum balas yang diterima pemilik tidak bersetuju untuk membangunkan Kampung Baru, maka timbullah beberapa persoalan. Sebagai mantan ahli majlis penasihat perbadanan Kampung Baru, setiap kali kami bermesyuarat, kami dibentangkan data-data, data-data yang diperolehi oleh perbadanan Kampung Baru yang menjalankan usaha untuk membangunkan Kampung Baru ini. Mereka membentangkan data-data itu kepada kami. Apabila Tan Sri Anwar Musa mengatakan bahawa 60% data menunjukkan bahawa pemilik tidak bersetuju, di sini saya ada timbul rasa keraguan sikit lah. Saya nak bacakan satu persatu. Ini data terakhir sebelum Kerajaan Pakatan Harapan bertukar tangan. Kita bertukar tangan pada March, maksudnya data yang saya ada ini sebelum kerajaan bertukar tangan lah. Kerana selepas kerajaan bertukar tangan, saya bukan lagi ahli majlis penasihat. Secara dasarnya, apabila kerajaan bertukar, semua pemegang-pemegang jawatan di dalam JLC ataupun di dalam mana-mana perbadanan perlu melepaskan jawatan. Jadi saya pun melalui proses yang samalah, menghormati kerajaan baru. Saya bukan lagi ahli majlis penasihat, tetapi berdasarkan data yang ada ketika saya masih lagi bergelar ahli majlis penasihat, data terakhir sebelum kerajaan bertukar tangan adalah daripada jumlah 5,359 pemilik. Pemilik tanah Kampung Baru keseluruhannya adalah 5,359 pemilik. Daripada jumlah 5,359 ini, 1,571 telah menghantarkan maklum balas. Ini berlaku selepas proses town hall di mana apabila Menteri Wilayah Persekutuan pada ketika itu yang berhormat Khalid Samad turun bertemu empat mata dengan orang Kampung Baru dalam sesi dialog town hall yang berlangsung beberapa jam. Hampir separuh daripada pemilik-pemilik tanah, owner yang sebenar, pewaris-pewaris yang sebenar turun berdialog dengan Khalid Samad. Selepas pada itu, PKB ini adalah perbadanan Kampung Baru, mula menerima feedback. Feedback maklum balas yang datang kepada PKB, dan maklum balas yang diterima sebelum kerajaan bertukar itu, setakat data yang saya ada menunjukkan bahawa 1,571 maklum balas diterima ataupun jumlahnya adalah 31% daripada jumlah 5,359 tadi. Daripada jumlah 1,571, 1,499 bersetuju.
bersetuju. Kalau tuan-tuan ingat pada waktu itu, Menteri yang berhormat Khalid Samad mengatakan bahawa 90% bersetuju. 90% yang beliau maksudkan itu adalah 90% dari yang menghantar borang. Dari yang menghantar borang. Maksudnya daripada 5,359 yang menghantar feedback tadi, 1,571, 1,499 bersetuju. Itu mencecah 90% daripada mereka yang menghantar borang. Bayang 1,459 bersetuju. 72 daripada jumlah itu tidak bersetuju dengan pembangunan Kampung Baru. Maksudnya pembangunan, apa yang saya nak sebutkan sini adalah pembangunan yang dicadangkan oleh Pakatan Harapan melalui Menteri Wilayah Persekutuan ketika itu yang berhormat Khalid Samad. 72 tidak bersetuju. Manakala data terakhir yang PKB bentangkan adalah sebanyak 2,856 ataupun 53% masih lagi sedang dicari, sedang cuba dikesan. 2,856, ni bukan sikit tuan-tuan, ni 2,000 lebih ni, mencecah 53% atau lebih pada separuh, masih lagi sedang dicari. Bagi yang tak tahu, orang di luar sana, bagi yang tak tahu, bagi yang mengikuti video ini, tadi saya sebutkan bahawa Kampung Baru ini kampung yang telah ditubuhkan daripada tahun 1900. Bayangkan generasi ke generasi. Saya sendiri pun generasi keberapa, arwah nenek, arwah moyang, nenek, mak saya, saya masuk generasi keempat, besok anak saya generasi kelima. Bayang dia punya rantaian generasi itu, menyebabkan kesukaran antara yang dihadapi oleh Perbadanan Kampung Baru itu adalah kesukaran mencari pewaris-pewaris yang sah dan mutlak terhadap sesuatu lot tanah, dan hampir semua lot-lot tanah di Kampung Baru berhadapan dengan masalah yang sama, iaitu masalah pewaris, masalah faraid, masalah pertukaran nama dan sebagainya. Proses-proses ini memang merupakan cabaran yang paling besar dan paling getir yang dihadapi oleh Perbadanan Kampung Baru. Kerana itu, data terakhir menunjukkan sebanyak 2,856 yang masih lagi cuba dikesan ataupun masih lagi PKB sedang berusaha giat untuk mencari siapakah pemilik-pemilik yang sah untuk setiap lot yang dicari ini. Ini juga menjadikan sekaligus jumlah yang tidak menghantar maklum balas adalah sebanyak 3,788. Macam mana saya dapat jumlah 3,000 tadi? Saya sebutkan tadi 1,571 yang menghantar, kemudian 2,856 yang gagal dikesan, kemudian ada 3 bertambah daripada jumlah itu. Tolak daripada jumlah yang telah menghantar, maksudnya jumlah total daripada yang tidak dikesan, jumlah menghantar, tolak daripada jumlah itu, maka jumlah keseluruhan yang masih belum memberi maklum balas takat March 2020 adalah sebanyak 3,788. Ini besar tuan-tuan ya. Okey, baik. Apabila Tan Sri Anwar Musa mengatakan bahawa 60% menolak pembangunan Kampung Baru, sebenarnya di sini saya tak tahulah apa maksud Tan Sri Anwar Musa yang mengatakan 60% menolak. Adakah 60% daripada 100 orang? Jumlahnya baru 60 orang. Adakah 60% daripada 1,000 orang? Jumlahnya baru 600 orang. 60% daripada berapa? Yang ini Tan Sri Anwar Musa tidak menyebut data yang tepat. Dia sepatutnya reveal kepada orang Kampung Baru khususnya berapa jumlah yang memberikan maklum balas. Kerana saya sebutkan tadi datanya, ini data terakhir yang saya ada, bahawa Tan Sri Anwar Musa tidak menyebutnya. 60% ini dari berapa data yang memberikan maklum balas. Baik, saya ambil secara kasar. Katakanlah kita ambil 60% daripada 5,359 owner. Tadi saya katakan pemilik tanah Kampung Baru ada 5,359. 60% daripada 5,359 maksudnya 3,215. Ini jumlah 60%. Ini jumlah 60%. Sekarang kita totalkan pula 3,205, total pula 1,571. Sebab 1,571 ni dah memang bagi maklum balas. Maksudnya ini dapat dikesan, ini ownernya dah pun beri maklum balas. Tadi saya sebutkan 72 tak bersetuju, selebihnya bersetuju, 1,499 bersetuju. 1,571 plus 3,215 60%, maka dapatlah 4,714.
Barulah dia jadi 87%. 67% 60% tambah 31% tadi, dia jadilah 67%. Barulah kita boleh tahu bahawa lebih kuranglah sekitar 87, 86, 85% begitu. Maksudnya selepas data yang memberikan maklum balas dicampur dengan apa yang Tan Sri Anwar Musa cakap, 60% memberikan maklum balas tidak bersetuju. Maksudnya lebih pada 80% yang memberikan maklum balas. Betul ke tu Tan Sri Anwar Musa? Nah, sebab itu tadi saya sebutkan bahawa bila kita berbicara soal Kampung Baru, kita ketepikan dulu perbezaan politik. Bukan kerana saya Pakatan Harapan, Tan Sri Anwar Musa daripada Barisan Nasional, kemudian ke Perikatan Nasional, saya perlu kritik beliau. Tidak. Tapi kalau beliau datang dengan satu plan komprehensif seperti mana Pakatan Harapan buat, InsyaAllah kita akan nilai balik apa yang dicadangkan. Tapi bila beliau deny apa yang Pakatan Harapan buat, kemudian beliau pula mengatakan bahawa pembangunan ini tidak boleh dibawa kerana sebab-sebab tertentu, malah beliau mengatakan bahawa 60% tidak bersetuju tanpa data yang betul, jadi bagaimana saya boleh menerima ini? Sebab itu saya tampil bersuara. Saya bukan nak push orang Kampung Baru suruh terima pembangunan ataupun paksa orang Kampung Baru suruh jual tanah. Ini cukup menjadi isu setiap kali saya bersuara. Malah ada grup-grup Kampung Baru yang saya sertai berbeza pendapat dengan saya. Malah sampai tahap ada yang menyentuh peribadi keluarga saya pun, hanya kerana saya bangkitkan isu-isu seperti ini. Malah ada di antara tuan-tuan yang berada dalam grup tersebut mengatakan bahawa alah sudahlah gemuk ni, sepanjang aku baru muka pun tak pernah nampak, bila rumah dia dah berdiri barulah sibuk datang nak berikan feedback dan sebagainya. Itu tidak tepat langsung tuan-tuan ya. Saya bergerak ketika saya mula bergerak, maksudnya saya mula mencapai umur dewasa, maksudnya habis sekolah ni baru boleh bergerak untuk Kampung Baru, lebih kurang tahun 2002 ke atas begitulah. Ketika Allahyarhamah Dr. Lolok menjadi ahli parlimen Titiwangsa, ketika itu saya mula, saya dah mula bersuara pun ketika itu untuk isu-isu Kampung Baru. Dah mula bercakap kepada media, dah mula bangkitkan kepada awam isu tanah Kampung Baru. Kerana apa? Kerana saya lahir di Kampung Baru, ibu saya di Kampung Baru, keluarga saya di Kampung Baru, tentulah mempertahankan Kampung Baru menjadi tanggungjawab saya sepenuhnya. Sebab tu saya awal-awal tadi sebut, saya menolak dulu perbezaan politik itu. Kerana pada saya, fokus saya adalah mempertahankan Kampung Baru. Jadi bila orang bercakap bahawa saya tak pernah timbul sebelum ini, tak pernah nampak, itu tidak tepat. Malah ketika Pakatan Harapan telah pun menang, kemudian saya diamanahkan oleh kerana saya pemegang jawatan parti di dalam Parti Keadilan, Parti Keadilan sebahagian dari Pakatan Harapan, dan saya anak Kampung Baru, maka YB Khalid Samad yang merupakan Menteri Wilayah ketika itu memberikan amanah yang besar kepada saya untuk duduk di dalam Ahli Majlis Penasihat. Ahli Majlis Penasihat Kampung Baru ni tak ada gaji pun. Ada orang kata gajinya beribu-ribu buat duit. Tak ada tuan-tuan . Jadi Ahli Majlis Penasihat, Board Majlis Penasihat Kampung Baru ni dia tak ada gaji. Dia tak ada gaji dia serve Kampung Baru berdasarkan nasihat di dalam mesyuarat itu. Maka saya pun berfungsi sebagai majlis penasihat. Ketika saya jadi ahli majlis penasihat pula, adakah saya tak bersuara untuk orang Kampung Baru, ataupun adakah saya ikut ataupun tunduk semua dengan Pakatan Harapan? Tidak juga. Ketika cadangan dibentangkan, saya bersuara di dalam mesyuarat, saya juga bersuara di luar mesyuarat. Kenyataan medianya boleh dilihat. Apa saya katakan? Saya kata pembangunan Kampung Baru tidak boleh meminggirkan tuan-tuan tanah. Tuan-tuan tanah walau bagaimanapun mesti dilibatkan. Kerana apa? Kerana keluarga saya pun tuan tanah juga.
Sebab itu saya memperjuangkan supaya tuan-tuan tanah dilibatkan. Ini masa bila? Masa saya berada dalam kerajaan, masa Pakatan Harapan masih kerajaan, masa saya memegang jawatan sebagai majlis penasihat. Ini saya suarakan. Saya suarakan dalam mesyuarat, saya suarakan di luar mesyuarat. Ini kenyataan media ni boleh dibaca. Jadi tak betul lah bila orang kata masa jadi majlis penasihat senyap, menikus gemuk ni, nak cakap pun tak berani. Oh, tapi bila dah tak ada jawatan, meroyan. Tak betul. Tak betul tuan-tuan eh. Saya di antara ahli majlis penasihat yang paling banyak keluarkan kenyataan media memberitahu ataupun defend isu Kampung Baru. Sebab itulah membuka ruangan sesetengah ataupun segelintir daripada mereka yang tidak bersetuju dengan saya untuk menghentam. Kenapa dia tak hentam orang lain? Sebab orang lain tak buat macam saya, orang lain tak pergi sebut bahawa ini tak setuju, ini tidak betul, tidak ini, tidak ini. Jadi menyebabkan orang-orang baru tidak kenal ahli majlis penasihat yang lain. Bukanlah saya nak kata ahli majlis penasihat yang lain tidak buat kerja. Mereka ada peranan mereka, tapi yang memilih jalan. Saya yang paling muda, untuk pengetahuan tuan-tuan, saya adalah ahli majlis penasihat yang paling muda ketika itu di dalam perbadanan. Maka jadi tanggungjawab saya lah untuk tegur kerajaan ketika itu. Walaupun saya selari dengan kerajaan, walaupun saya orang kerajaan Pakatan Harapan, jadi tanggungjawab saya untuk menegur. Jadi langsung tak tepat lah bila orang katakan yang saya, yang gemuk ni sebenarnya tak ada ketika zaman dia pegang jawatan. Langsung tak timbul lah, boleh dilihat kenyataan-kenyataan media saya ketika saya masih lagi memegang jawatan. Kemudian hari ini bila kerajaan bertukar tangan, saya langsung tak bersuara tentang isu Kampung Baru. Kerana saya meyakini bahawa Tan Sri Anwar Musa akan meneruskan perkara baik. Malah ketika saya menerima surat untuk melepaskan jawatan, saya kata okey lah kan. Memang adabnya begitu, bertukar kerajaan yang baru, kerajaan baru akan mengisi kedudukan-kedudukan itu. Silakan, saya hanya memberitahu pada mereka, teruskan perjuangan. Apa yang penting kepada saya adalah pembangunan Kampung Baru. Apa yang penting kepada saya adalah melihat Kampung Baru itu maju. Apa yang penting kepada saya adalah Kampung Baru itu kekal sebagai Kampung Baru dengan imej yang lebih baik. Itulah impian saya. Senang saja, mudah saja. Sebab itu daripada beginning March, bulan March, Tan Sri Anwar Musa mengambil alih Kementerian Wilayah Persekutuan, saya langsung tak bersuara walau sepatah pun. Walaupun saya keluar dah daripada perbadanan Kampung Baru, tak ada pula saya nak kecoh di Facebook mengatakan, oh saya telah digugurkan, oh saya telah hilang jawatan. Tak ada langsung. Kerana apa? Kerana jawatan itu amanah. Ini kepentingan bagi kampung, untuk melihat Kampung Baru maju. Saya diam saja. Sehinggalah pada tarikh 28 Ogos yang lalu, apabila Tan Sri Anwar Musa membuat kenyataan bahawa pembangunan yang dirancang sebelum ini oleh kerajaan sebelum ini tidak boleh dilaksanakan kerana 60% penduduk menolak ataupun pemilik menolak idea pembangunan itu. Baik, saya nak cerita serba ringkas sebab ini pun jadi pertikaian bila saya timbulkan balik isu ini 2-3 hari yang lalu. Dalam beberapa grup Kampung Baru, ada beberapa orang yang tidak bersetuju dengan pandangan saya ini mempertikaikan. Malah ada yang berulang-ulang sebut bahawa Pakatan Harapan dulu nak jual Kampung Baru. Bila saya katakan dengan individu tersebut, saya mengatakan bahawa jika kamu mengulangi pendirian bahawa Pakatan Harapan nak menjual Kampung Baru, itu tak betul. Maksudnya kamu tidak faham dengan vision Pakatan Harapan ketika itu. Maksudnya kamu tidak dengar dengan teliti apa yang Pakatan Harapan bentangkan. Baik, saya nak ceritakan sedikit. Walaupun ini dah menjadi sejarah dah, dah jadi sejarah, tapi ini pencapaian Pakatan Harapan ketika menjadi kerajaan. Ketika Pakatan Harapan come up dengan idea plan komprehensif keseluruhan Kampung Baru, ini bukan cerita parking kat pintu gerbang aja, tak ada eh. Ini menceritakan keseluruhan pembangunan Kampung Baru itu secara komprehensif. Pakatan Harapan menawarkan harga RM850 satu kaki persegi dengan tambahan RM150 saham SVV, saham milikan khas, yang menjadikan jumlah satu kaki persegi itu RM1,000. Okay. Ini yang Pakatan Harapan tawarkan. Apa pilihan-pilihan yang ada? Adakah Pakatan Harapan nak jual tanah Kampung Baru ketiga itu?
Bagi yang percaya bahawa perkataan harapan nak gadaikan tanah kampung baru ni, maksudnya dia tidak dengar lah, ataupun dia dengar dia tidak faham, saya pun tidak pasti. Pakatan Harapan come up dengan 4 janji, empat pilihan yang dibentangkan oleh Menteri Wilayah ketika itu yang berhormat Khalid Samad. Dia membentangkan bahawa terdapat 4 pilihan, iaitu pilihan yang pertama, jual semua, maksudnya lepas terus tanah apabila kerajaan nak mengambil nanti, lepas ke semua, harganya lah RM1,000 satu kaki, habis. Maksudnya lepas semua, kerajaan akan ambil alih, jadi milik kerajaan lah tanah tuan-tuan itu. Itu pilihan yang pertama. Pilihan yang kedua, tak mau jual langsung, tak mau jual langsung, tapi mahukan pembangunan. Maksudnya 100% akan menjadi milik tuan-tuan tanah itu balik apabila tanah itu telah dimajukan dengan syarat-syarat. Tentulah ada syarat-syarat tertentu, tapi tanah langsung tak hilang, hak langsung tak hilang. Ini pilihan kedua. Saya pun tak tahulah mengapa ada segelintir orang Kampung Baru yang secara berterusan mengatakan bahawa Pakatan Harapan nak gadai Kampung Baru. Jadi pilihan nombor dua ni apa pula ya? Pilihan nombor dua adalah langsung tak jual tanah tapi terlibat dengan pembangunan. Apabila pembangunan dah siap, 100% akan dipulangkan balik melalui milikan lot-lot tertentu. Ini yang dicadangkan pada ketika itu. Kemudian ada pula pilihan ketiga, 50% jual, 50% pembangunan. Maksudnya 50% dia ambil duit, 50% jadikan aset balik. Maksudnya 50% dah ambil duit, 50% nanti bila aset dah siap dia baliklah. Kalau katakanlah sebidang tanahnya itu layak untuk memiliki 7 buah premis katakan. Daripada harga tanahnya itu layak untuk memiliki 6 buah premis lah, 6 buah premis. 50% mesti 3 buah premis dia akan ambil balik, sedangkan lagi 50% dia dapat pulangan dalam bentuk wang ringgit. Ini option yang ketiga. Kemudian option yang keempat, option yang keempat ini 100% pemegang saham ataupun pulangan dalam bentuk saham, duduk dalam bot saham. Saham SPV ini saya tak mengulas pada kali ini. Ramai yang bertanya, isu ini memerlukan penjelasan yang lebih terperinci. Untuk kali ini saya tidak akan mengulasnya. Saya cuma boleh katakan bahawa cadangan ketika itu memegang saham SPV ini, saham khas ini, saham pemilikan khas ini, ada pada ketika itu sebagai option yang keempat. Malah dalam harga yang ditawarkan daripada RM1,000 itu, RM150 adalah saham SPV. Maksudnya kalau katakanlah tuan-tuan jual harga tanah keseluruhannya, jual RM850 sekaki, tapi yang saham RM150 ni tak mau lepas pun boleh juga. Ia juga boleh dipertimbangkan pada ketika itu. Kerana concern saya sebagai anak Kampung Baru yang ada di dalam majlis penasihat ini, saya ulang-ulang beritahu kepada Yang Berhormat Menteri, hari ini saya sebutnya di publik, bahawa saya sebut dengan Menteri, jangan sampai tanah Kampung Baru tergadai, jangan sampai Kampung Baru dirampas. Jika dua ini berlaku, saya akan bangkit dan lawan. Ini daripada dulu saya sebut, di mana-mana pun. Saya pun tak tahulah mengapa ada orang kata saya nak berselindung di sebalik kuasa lah. Lepas tu ada pula orang kata nak saya nak gadai tanah Kampung Baru lah. Saya tak dapat apa-apa pun, dapat caci maki adalah. Sampai keluarga saya pun ada orang usik. 2-3 hari lalu ada orang sebut, sampai nama arwah nenek saya yang dah tak ada pun orang sebut juga, semata-mata kerana cucunya sebut tentang pembangunan Kampung Baru. Tapi ada yang kata saya bukan anak Kampung Baru. Di sini lawak tuan-tuan, ada yang kata saya bukan anak Kampung Baru, tapi ada pula yang sebut nenek saya, maksudnya saya anak Kampung Baru lah, kenal nenek saya ada tanah. Ini lawak. Begitulah pandangan yang saya nak berikan. Apa yang saya cuba sampaikan adalah Kerajaan Pakatan Harapan datang dengan satu plan komprehensif, maksudnya ada plan itu dilihat, disentuh penduduknya, turun bertemu, menteri turun bertemu. Ini pun sama juga, ada orang kata masa berkuasa langsung tak dapat batang hidung, nak jumpa penduduk pun takut. Takut apanya, menteri datang face to face, dia buat sesi town hall. Saya tak fikir Anwar Musa berani buat sesi town hall di Kampung Baru, tapi Khalid Samad buat sesi town hall. Dia duduk dalam Dewan Kelab Sultan Sulaiman itu, jawab ratusan soalan. Siapa yang pergi tahulah pada ketika itu.
satu-satu mikrofon baris ni bukan main ramai orang bertanya. Ada soalan panas, ada soalan sejuk, semua soalan dijawab oleh menteri. Nak face to face macam mana lagi? Menteri turun jumpa. Sebelum jumpa di town hall tu pula, ada pula sesi-sesi taklimat yang dilakukan oleh Perbadanan Kampung Baru. Beberapa sesi taklimat saya juga sempat hadir. Nak katakan kita tak turun bertemu penduduk macam mana lagi? Ada penduduk katakan gemuk ni sepanjang apa, takut nak jumpa penduduk, nak takut nak jumpa penduduk macam mana lagi? Sesi town hall kita turun, sesi taklimat sebelum itu pun kita bertemu dengan penduduk, nak takut macam mana lagi? Kita turun jumpa penduduk, hanya matlamatnya satu, untuk melihat pembangunan di Kampung Baru. Jadi bila ada orang mengatakan bahawa hanya ketika berkuasa berani bersuara, selepas berkuasa dah tak bersuara, kemudian bila hilang kuasa meroyan pula, ini semua tak tepat dan tidak betul. Tadi saya dah sebutkan asas-asasnya, apa yang dilakukan oleh Pakatan Harapan berbeza pula dengan apa yang dilakukan oleh Menteri Wilayah hari ini. Mana plannya Tan Sri Anwar Musa? Saya nak tanya ni, mana plannya? Apa pembentangan untuk orang Kampung Baru? Di mana manfaat orang Kampung Baru? Apa yang cuba nak dibentangkan? Apa pembangunan yang nak dibawa? Mana? Mana plannya? Sebab itu saya berbalik-balik mempertikaikan. Bila Tan Sri Anwar Musa menyebut sebelum jadi pembangkang, bayar ikut harga pasaran. Sekarang bayarlah ikut harga pasaran. Ketika Pakatan Harapan memberikan cadangan, dia mengkritik. Masa itu dia pembangkang. Dia mengkritik. Kali ini dia kerajaan. Mana? Bayarlah ikut harga pasaran RM3,000 satu kaki. Dia sebut kata bayarlah, kerana Kampung Baru ini dekat dengan KLCC. Harganya RM3,000. Bayarlah RM3,000. Hari ini dia kata tak boleh. Maksudnya pada waktu itu dan sehingga ke hari ini, Tan Sri Anwar Musa, kamu hanya retorik semata-mata. Kerajaan Barisan Nasional, Kerajaan Perikatan Nasional, dua-dua ini tak boleh pakai. Kerajaan yang hanya retorik. Jangan katakan pembayaran, plan. Satu komprehensif plan pun tak dilihat. Ini saya kritik betul-betul, walaupun lepas ni yang orang akan serang saya, orang akan kritik saya, lantak. Ini saya nak sebutkan. Kerajaan Barisan Nasional, Kerajaan Perikatan Nasional, dua-dua kerajaan ini tak guna, tak mampu bawa walaupun perancangan pembangunan kepada Kampung Baru. Tapi Kerajaan Pakatan Harapan berjaya membentangkan plan itu. Ada plannya, plannya komprehensif. Dan kita serahkan kepada penduduk. Bila kita serahkan itu, maksudnya terpulanglah kepada pemilik. Kalau pemilik rasa plan ini diterima, maka kita boleh teruskan. Kalau rasa plan ini tidak boleh diterima, kita perbaiki. Kalau langsung nanti semua tak terima, tak terimalah. Tidak pula pada ketika itu Pakatan Harapan paksa, seperti mana yang disebutkan. Kalau Pakatan Harapan paksa, hari ini tanah Kampung Baru dah tak ada dah. Ada yang mengatakan pada ketika itu, saya ni nak ambil keuntungan daripada Khalid Samad. Jenuh saya fikir macam mana lah nak ambil keuntungan agaknya. Sampai hari ini dah tak jadi kerajaan dah. Tanah Kampung Baru kekal di situ. Tak ada orang usik pun. Yang benarnya sampai hari ini Kerajaan Perikatan Nasional pun tak mampu nak datang dengan satu plan pembangunan. Jadi kerana itulah saya come up dengan video ini untuk memberikan penjelasan ataupun kedudukan, di samping menanyakan kepada Menteri Wilayah. Saya sebutkan bahawa saya tidak mahu mempolitikkan isu ini. Tapi saya membezakan kedua-dua kerajaan ini bagaimana, kerana ini penting untuk orang Kampung Baru, supaya orang Kampung Baru tahu kerajaan mana yang boleh perform untuk orang Kampung Baru, kerajaan mana yang hanya sembang saja. Saya tahu ramai yang kritik saya, menyerang saya, malah menyentuh peribadi saya itu, cenderung kepada parti-parti politik tertentu. Saya tahu. Tapi saya tidak sedikit pun ambil hirau dengan apa yang mereka kata, kerana kebanyakan daripada mereka hanya berkata-kata dalam grup WhatsApp saja, hanya keyboard warrior saja. Tapi nak suruh bercakap di luar, nak suruh bentang satu plan, memang tak ada. Memang tak ada. Kalau menteri sendiri pun tak ada plan, apatah lagi yang mengikut-ngikutnya di bawah. Jadi hari ini saya melahirkan rasa sedikit kecewa.
Saya kecewa dan rasa sedih kerana Pakatan Harapan bukan lagi kerajaan. Kita tidak mampu nak meneruskan plan yang kita rancang sebelum ini, dan kita mengharapkan kerajaan yang baru iaitu Perikatan Nasional ini mampu membawa pembangunan kepada Kampung Baru. Namun itu juga tidak berlaku. Maka saya rasa sedikit terkilanlah untuk melihat kampung saya ini maju, kampung saya ini berubah wajah. Tapi apa pun, saya tetap berharap agar Kerajaan Perikatan Nasional, Tan Sri Anwar Musa, janganlah duk fikir politik aja, fikirlah Kampung Baru sama. Cuba lihat apa yang boleh dilakukan di Kampung Baru. Come up with the plan, with the comprehensive plan, apa yang boleh dibantu, apa yang boleh dibangunkan di Kampung Baru. Saya tahu bila sebut soal Kampung Baru, ramai orang Kampung Baru akan melenting lah, sebab orang Kampung Baru ni satu, mereka sayang harta mereka. Seperti mana keluarga saya juga, mereka tak mau terlepas. Jadi sebab itulah Pakatan Harapan come up dengan 4 pilihan. Satu jual semua, satu tak jual. Itu pun ada orang kata Pakatan Harapan nak gadaikan tanah. Saya pun sebenarnya tak faham lah, tuan-tuan. Apapun, saya mengharapkan agar satu pembangunan komprehensif boleh dilihat berlaku di Kampung Baru. Untuk melihat Kampung Baru maju, untuk melihat Kampung Baru dipercantikkan, ini adalah satu impian bagi generasi baru seperti saya. Ada yang mengatakan bahawa bila Pakatan Harapan mengambil alih nanti akan jadi tempat Cina lah Kampung Baru. Ini pun ramai orang tak sedar. Apabila Pakatan Harapan memberikan cadangan itu dengan harga RM1,000 satu kaki, adalah kerana nak mengekalkan hak milik Melayu. Kalau nak dibuka kepada bangsa lain ataupun boleh dijual secara openly, maka harga itu takkan RM1,000. Harga itu boleh melonjak mungkin RM3,000-RM4,000 kerana kita boleh buka milikan kepada orang lain. Tapi kerana nak mengekalkan milikan itu kepada orang Melayu, maka itulah harganya. Kan? Ada pula orang kata bila jual kat orang Melayu murah, bila jual kat orang lain, bangsa lain, boleh mahal. Memang macam itulah nature-nya, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tanya kerajaan hari ini pun, dia orang langsung plan pun tak ada. Jangan katakan plan nak jual ke, nak bangunkan ke, plan pun tak ada. Tapi kalau katakanlah ketika itu kita tidak memikirkan langsung tentang Melayu, kita buka terus kepada bangsa lain, tentu harganya bukan RM1,000. Harganya mungkin mencecah sama dengan harga lot KLCC. Tetapi kita memikirkan, Pakatan Kerajaan, Kerajaan Pakatan Harapan kita memikirkan Melayu, bahawa bila Kampung Baru bangun, mesti Melayu yang duduk di situ, milikannya Melayu, anak cucu Melayu, orang Kampung Baru. Itu sebenarnya. Maka ia menepislah segala dakwaan bahawa Pakatan Harapan nak buka kepada bangsa lain, beri kepada Cina. Tak betul lah. Malah kalau dalam vision menteri pada ketika itu, saya mengikuti banyak pembentangan-pembentangan projek ini ketika saya masih lagi menjadi ahli majlis penasihat. Kalau saya lihat visionnya itu, apabila nanti pembangunan itu telah berlaku, Kampung Baru akan menjadi kampung Melayu moden paling tinggi jumlah Melayunya. Kerana semua pemilikan yang boleh dibeli itu Melayu. Jadi apapun, itu hanyalah tinggal impian sahaja. Kerana satu pun tidak boleh berlaku. Walaupun tadi saya sebutkan 1,000 lebih mengatakan bersetuju, tapi itu tidak mungkin boleh berlakulah. Pada ketika itu juga banyak pandangan yang mengatakan tidak bersetuju dengan pembangunan strata dan sebagainya. Jadi saya harap sangat pada kerajaan hari ini yang dipimpin oleh Tan Sri Anwar Musa, come up with the plan. Saya nak tengok juga 5,359 orang kampung pemilik tanah ini bersetuju atau tidak dengan plan yang Tan Sri Anwar Musa kemukakan. Setakat ini belum ada plan lagi lah. Dia cuma mengatakan plan lama dah gagal. Dia sendiri yang mengatakan plan itu gagal. Tapi dia punya plan belum come up lagi. Jadi saya harapkan Tan Sri Anwar Musa come up with the plan. Saya ingin lihat satu plan pembangunan Kampung Baru untuk kebaikan orang Kampung Baru. Maka dengan itu saya sudahi video saya ini. Terima kasih kepada yang menonton. Maafkan saya jika saya terkasar bahasa, terlanjur bicara. Malu orang Kampung Baru sensitif, bila sentuh silap sikit habis kena bedal. Tapi saya dah biasa dah kena bedal orang Kampung Baru ni. Tapi walau apa pun, tersalah kata, tersalah bicara, saya pun maaf. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah, yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Saya sudahi dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.